Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan dan puan yang mudah-mudahan dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala, kita ni dah diberikan macam-macam nikmat, macam-macam kesenangan. Mudah-mudahan kita sentiasa menjadi hamba Allah yang mensyukuri nikmat Allah. Amin ya rabbal alamin. Baik, untuk video ini kita nak kembali menyambung bacaan kitab adat versus ibadat kita, dan hari ini kita nak membincangkan bab langkah bendul. Dan saya ingat langkah bendul ni adalah satu adat, dia khusus bagi orang Melayu je kot. Ingat orang-orang lain tak adalah. Jadi sebab tu ya, lebih-lebih lagi di Nusantara ni. Dan apakah masih relevan atau tidak langkah bendul ini masih lagi dilakukan oleh masyarakat Nusantara, ya atau tidak? Mari kita tengoklah ya. Jadi langkah bendul ini ialah apabila adik perempuan tidak dibenarkan bernikah selagi kakaknya belum bernikah. Jika nak dinikahkan juga, maka dia hendaklah memberi sedikit pemberian kepada kakaknya. Jadi kita ada seorang adik, kita contohnya lah ya, abang lah, abang ni contoh sini dalam kitab kakak. Jadi abang pun boleh sebenarnya kan. Kita ada adik lelaki atau adik perempuan, dia tak boleh nikah sebelum kita nikah dulu. Kita kena nikah dulu sebab kita yang tua. Jadi dia sebagai yang kecil nak kahwin dulu, perlulah bagi sedikit pemberian. Itulah dia panggil langkah bendul yang gitu ya. Orang-orang lama agak tahulah ya. Jadi ada pandangan yang mengatakan, iaitu membangkang kepercayaan ini. Dia kata kerana ia menghalang pernikahan orang lain, lagipun ia bukanlah amalan Nabi. Dia nampaknya macam memberatkan sesuatu perkara, lebih-lebih ini dalam khusus bab perkahwinan. Dia nak menyusahkan orang nak berkahwin, nak bina masjid, apa salah? Jadi langkah bendul ni seolah-olah mengekang orang untuk nak menikah secara cepatlah gitu ya. Jadi ada langkah bendul lagi, kita nak bayar majlis, nak bayar duit apa, hadiah dia lagi, ke mana ada lagi kan. Jadi nampak macam menyusahkan. Jadi sebab tu ada bangkangan terhadap adat ini, dan juga ia bukan amalan Nabi. Jadi tuan kitab mengatakan ya, pernikahan adalah tuntutan Islam. Memang kita bersetuju untuk melangsungkan pernikahan dengan cara yang baik dan mudah. Maknanya simple-simple lah. Tapi wujud sedikit halangan kerana si kakak belum bernikah. Jadi itulah isu dia ya. Ada macam seolah-olah halangan supaya nak melambatkan pernikahan atau tidak memudahkan cara pernikahan tersebut. Jadi kata tuan kitab, walau bagaimanapun ya, penghormatan kepada orang lain adalah ajaran asas Islam. Ya, asas Islam itu untuk nak menghormati orang lain, baik lebih-lebih lagi keluarga sendirilah, ya, jiran ataupun tetangga ataupun saudara mara, sahabat andai, semuanya perlu kita hormati. Nabi SAW bersabda, dia mengatakan la tadkhulunal jannah hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Keras sekali ya. Maknanya kamu semua tidak akan masuk syurga sehinggalah kamu beriman, iaitu dengan iman yang benar, dan kamu tidak beriman sehinggalah kamu berkasih sayang. Jadi berkasih sayang ni dalam bentuk menghormati, saling hormat menghormati di antara satu sama lain lah. Hadis riwayat Imam Muslim. Jadi justru itu dalam isu ini kata tuan kitab, dia kata si adik sewajarnya menghormati si kakak. Caranya adalah memberikan sedikit pemberian kepada si kakak agar dapat meneruskan pernikahan. Simple sajalah. Kalau dah kita ni dah adik, ya, kita nak kahwin dulu sebelum kakak, kita bagi je lah hadiah sikit, happykan dia lah ya. Kerana ini dengan ini perasaan dan hati si kakak itu akan gembira kerana dihormati. Bukan pasal kita ni nak, janganlah kita kakak pun ya, janganlah kita minta yang bukan-bukan ya, minta emas berapa karat begitu dia, minta TV berapa inci. Janganlah berlebih sangat. Kita minta mana yang agak-agak lah ya. Kita pun tahu adik kita kerja apa, dia bajetnya bulanan berapa begitu ya. Jadi kita minta yang sesuai dengan kemampuan si adik tersebut ya. Dan ini adalah asas yang penghormatan yang si kakak itu mungkin inginkan. Jadi kata tuan kitab, kita tentu saja sedih jika kita tidak dihormati dan tidak dipedulikan. Jadi ini adalah satu langkah, itu adat untuk nak menghormati orang yang lebih tua daripada kita. Khusus dalam langkah bendul ini ialah kakak kita atau abang kita dan gitulah. Jadi justru itu adat langkah bendul ini bertujuan untuk menghormati pihak si kakak. Jadi tak salah lah.
Dia cuma nak bagi hadiah saja. Namun hendaklah dipastikan pemberian daripada si adik itu tidak membebankan dirinya. Yang macam tadi kita katakan, kita nak minta pun kakak agak-agak lah ya, janganlah sampai membebankan diri si adik. Dan adik pun agak-agak lah ya, kak saya ada bajet ni, terus terang lah ya, saya ni nak hormat kakak, saya nak kahwin ya. Janganlah minta lebih-lebih, biasa-biasa sudah lah. Jadi nak mengatakan ini adalah salah satu langkah untuk menghormati antara kakak dan adik dalam isu perkahwinan lah ya, ataupun nak melangsungkan perkahwinan. Ini adalah salah satu langkah hormat menghormati. Jadi gitulah ya ceritanya di sebalik langkah bendul ini, supaya kita tahu dan tidaklah kita menghukum ini sesat dan sebagainya. Dan ini sebagai adat, dan adat Melayu perlulah kita kita lestarikanlah ya, sebagai masyarakat Melayu khususnya. Jadi dengan itu, terima kasih kepada anda yang sudah menonton, dan insya-Allah kita bertemu lagi di next video. Dengan itu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.